Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Kita kembali ke rancangan Baca dengan Nama Tuhanmu, dan bersama kita adalah tokoh ataupun penulis ataupun antara tokoh muda yang sedang meningkat di tanah Melayu Malaysia kita ini, insya-Allah. Walaupun beliau sebenarnya daripada Indonesia. Kitab ataupun buku yang akan dibincangkan pada hari ini adalah sebuah kitab yang sangat penting dan besar dalam keilmuan Islam, iaitu Siyar A'lamin Nubala. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. InsyaAllah mungkin Ustaz boleh cerita sikit tentang latar belakang Al-Imam Az-Zahabi yang menjadi penulis kepada kitab besar ini, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Zairuddin, para pemirsa di luar sana. Pada kesempatan kali ini saya nak berbincang tentang salah satu buku yang menurut saya memberikan kesan yang sangat besar dalam kehidupan. Saya boleh kongsikan kepada kita semua, mudah-mudahan boleh bermanfaat untuk meningkatkan pengetahuan kita berkenaan dengan ilmu keislaman kita ini. Dan Imam Az-Zahabi, kitab ini ditulis bertajuk Siyar A'lamin Nubala, ditulis oleh Imam Syamsuddin Muhammad bin Ahmad bin Osman Az-Zahabi. Beliau adalah seorang ahli hadis kenamaan, dan beliau banyak berkecimpung dalam hadis, dan tulisan-tulisan beliau dalam hadis sangat-sangat banyak. Dan beliau juga bukan hanya pakar dalam kandungan hadis, tapi yang menarik juga adalah beliau sangat pakar dalam berkenaan dengan rijal, berkenaan dengan perawi-perawi hadis, berkenaan dengan tokoh-tokoh besar di dalam Islam. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar pernah mengatakan bahwa Imam Zahabi ini termasuk min ahli istiqra' tam, orang yang benar-benar mengkaji dan kenal semua tokoh-tokoh dan perawi-perawi hadis. Seolah-olah, kata Imam Ibn Hajar, andai seolah-olah seluruh ahli hadis ini, seluruh perawi hadis yang jumlahnya ribuan, bilangan mereka sangat ramai, seolah-olah dibangkitkan di hadapan Az-Zahabi, dan beliau kenal satu persatu, dan beliau tahu siapa namanya, siapa ayahnya, siapa datuknya, bagaimana hafalannya, dan lain-lain. Menunjukkan betapa kuat hafalan Imam Az-Zahabi. Dan beliau menulis beberapa kitab yang berkenaan dengan sejarah, antara lain tarikh Islam sangat panjang, dan juga ada Tazkiratul Huffaz, khas berkenaan dengan hafiz-hafiz, perawi-perawi yang bergelar hafiz. Dan juga sekarang ini adalah buku yang kita bincangkan, Siyar A'lam An-Nubala. Siyar bermakna adalah jamak daripada sirah. Sirah adalah kehidupan atau tarjamah biografi daripada A'lam. A'lam adalah tokoh-tokoh. An-Nubala yang mempunyai darjat tinggi, yang hebat, yang punya prestasi tinggi lah dalam sejarah Islam. Justru buku ini bukan setakat berbincang ke tokoh-tokoh khas, misalkan ahli hadis sahaja, akan tapi berbincang tentang setiap tokoh yang punya reputasi tinggi dalam bidang masing-masing. Jadi beliau berbincang tentang ahli hadis, termasuk ulama fiqh juga dibincangkan di sini, diceritakan juga tokoh-tokoh politik, raja, khalifah, udaba, pakar adab, dan lain-lain. Justru buku ini walaupun berbincang tentang perawi atau berbincang tentang tokoh-tokoh, tapi tokoh yang punya prestasi besar di dalam sejarah Islam. Justru itu buku ini menarik perhatian saya, sebab karena yang termasuk di sini adalah orang-orang besar, sejarah hidup mereka penuh dengan inspirasi, dan justru memberikan banyak pengajaran dan memberikan kita banyak motivasi untuk menjadi seperti mereka. Dan justru buku ini sangat baiklah untuk kita jadikan sebagai buku yang wajib dibaca oleh setiap pelajar-pelajar kita di luar sana. Baik, kemudian mungkin Ustaz boleh cerita sedikit bagaimana kisah, kalau kata tadi kita berkisah tentang mereka, ini kisah Ustaz sendiri yang boleh berkenalan dan berjumpa dengan kitab ini. Mungkin ada tokoh yang memperkenalkan sahabat-sahabat, guru-guru dan sebagainya, dan bagaimana kesannya setelah membaca, menguliti kitab ini dan sebagainya. Buku ini pertama kali saya jumpai apabila belajar di Syria dulu. Dan apabila saya datang ke Syria, memang salah satu fokus utama saya datang ke sana adalah ingin belajar ilmu hadis, dan secara khasnya lagi ilmu hadis tersebut berkaitan dengan sanad dan perawi. Dan saya berjumpa dengan ramai ulama di sana, antara Dr. Nurdin Eter, Dr. Syekh Naim Arik Susi, juga yang
paling memberikan kesan dalam hidup saya yaitu Syekh Riyad Al-Khiraqi. Kita berbincang dalam isnad, beliau memberikan kewajiban bagi kami untuk hafal sanad dan juga kenal perawi. Antara buku-buku rujukan yang beliau cadangkan adalah buku ini, Siyar A'lam Nubala. Beliau katakan baca buku ini, lalu kemudian kenali perawi tersebut, buat hubungan antara kita dengan mereka seolah-olah kita kenal mereka seperti sahabat kita sendiri. Sebab untuk belajar hadis, kita bukan setakat kenal nama saja, tapi kita juga mesti tahu perawi itu siapa, belajar di mana, dan bagaimana kehidupan mereka. Dan antara lain juga yang memperkenalkan ke buku inilah Syekh Naim Ariksusi. Beliau punya sebuah majlis Sahih Bukhari. Waktu kita datang ke sana, ramai ribuan orang hadir dalam majlis tersebut. Dan setiap kali menyebutkan sanad hadis dalam Sahih Bukhari, beliau akan explain siapa orang tersebut, siapa orang-orang yang terdapat dalam sanad ini. Dan yang menariknya lagi dari Syekh Naim, beliau highlight benda-benda yang berkenaan dengan bagaimana kita memperbaiki diri menerusi mengetahui terjemah perawi tersebut. Jadi beliau mendidik kita untuk berakhlak mulia sanad dengan memberikan contoh seperti mana Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, bagaimana akhlak mereka, dan beliau ambil dari kitab ini. Justru itu yang memberikan kesan pada saya untuk lebih dalam membaca buku ini, kemudian mengambil sendiri mutiara-mutiara adab daripada buku ini. Baik, mungkin yang keakhirnya Ustaz boleh bagi sedikit nasihat dan saranan kepada para pelajar, mereka-mereka pencinta ilmu di luar sana berkenaan dengan kitab ini. Saya mencadangkan ke setiap pencinta ilmu dan agar mereka lebih ihtimam, lebih memberikan perhatian kepada tokoh-tokoh ulama. Kenali mereka, buat hubungan antara kita dengan mereka, sebab membaca kisah ulama bukan hanya kita tahu bagaimana mereka hidup pada zaman dahulu, tapi mereka reflect kepada diri kita. Seringkali kalau kita membaca kisah kaitan dengan ulama, bagaimana rajinnya mereka beribadah, kita menjadi malu sendiri kan. Saya tak macam mereka. Yang rajinnya mereka menuntut ilmu, kita menjadi malu sendiri. Beri kita motivasi untuk semakin mempertingkatkan diri. Jadi saya cadangkan untuk membaca buku ini, baca terjemah ulama tersebut, lalu reflect kepada diri kita dan tengok gap yang berlaku antara kita dengan mereka, lalu berusahalah untuk menyempitkan gap tersebut. Kalau kita tak mampu seperti Imam Syafi'i yang mengkhatamkan Al-Quran 60 kali sepanjang bulan Ramadan, at least 1 kali lah kita boleh buat kan. Sama sekali tak buat, itu yang kita malu sendirilah. Itulah lain banyak cara kita untuk memperbaiki diri, meningkatkan adab kita, menambahkan motivasi kita untuk belajar dan beribadah dengan membaca terjemah para ulama. Subhanallah. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz atas perkongsian yang bermakna ini. Dan kita di rancangan Baca Dengan Nama Tuhanmu berhenti di sini sehingga ke episod yang seterusnya. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.